Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wayassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanakallahi ilmana illa ma innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa aliyul azim. Alhamdulillah berjumpa lagi kita pada pagi ini alhamdulillah dalam uh, siri tadabbur Al-Quran secara ringkas setiap muka surat insya-Allah. Pada pagi ini alhamdulillah kita masih lagi daripada uh, dataran uh, masjid As-Solihin, Bandar Seri Begawan. Alhamdulillah hari ini kita diberi uh, kehidupan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bangun pagi tadi, Allahumma alhamdulillahil ladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah hari ini kita akan bersama-sama muka surat 503 insya-Allah. 503 eh 5 50 dan uh, uh, 3 insya-Allah. Uh, hari ini kita akan bersama-sama dalam surah Al-Ahqaf ayat 6 sehingga ayat yang ke-14 eh ayat 6 sehingga ayat yang ke-14 daripada surah Al-Ahqaf. Insya-Allah. Jadi pada hari ini kita akan uh, tengok beberapa perkara yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam uh, muka surat ini iaitu antaranya yang kita boleh simpulkan ialah yang pertamanya Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita tentang uh, keadaan hari kiamat. Yang keduanya Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang beberapa dakwaan dan juga penolakan eh alasan yang digunakan oleh orang-orang kafir ketika mereka menolak nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika nabi kita menyeru mereka kepada islam ketika nabi kita berdakwah maka antara isu-isu ataupun cara ataupun dakwaan-dakwaan mereka yang dikatakan oleh orang-orang kafir ni kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi inilah di antara kata-katanya jadi insyaallah kita akan melihat eh kenapa kerana uh, ianya sangat penting bagi kita kerana yang pertamanya ialah mengingatkan kita keadaan di hari akhirat suasana di hari akhirat yang keduanya ialah Allah Taala menceritakan sesuatu perkara yang akan dihadapi oleh para pendakwah kepada orang-orang yang menyampaikan Islam kepada orang Islam lah pada hari ini apabila mereka ni menyampaikan Islam kepada manusia maka mereka akan menghadapi penentangan-penentangan begini ataupun kemungkinan juga perkara-perkara begini akan diwar-warkan di-viralkan oleh orang-orang kafir Uh, di dalam alat-alat uh, viral uh, manusia pada hari ini di dalam media sosial dan sebagainya yang menyebabkan kita mungkin terbaca dan apabila kita terbaca perkara-perkara ini mungkin kadang-kadang ianya akan datang eh, uh, iaitu keraguan-keraguan mungkin dalam uh, pemikiran kita menyebabkan uh, perkara ini sebenarnya bila kita baca Quran Masya Allah kan, dia akan menjawab eh, secara tidak langsung kepada apa-apa yang telah kita yang kita apa kita rasa dalam pemikiran dalam perasaan kita pada hari ini. Jadi insya-Allah moga-moga ayat-ayat yang kita baca pada hari ini akan menjadi menyumbang kepada kesedaran kita, menambahkan keimanan kita menjawab kepada apa yang diperkatakan secara langsung ataupun tidak langsung oleh orang-orang kafir pada hari ini terhadap Islam. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan baca insya-Allah pada awal daripada apa ni muka surat ini insya-Allah sedikit moga-moga Allah Taala memberkati pertemuan kita pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza nasu wa iza nasu kanu lahum a'da wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Sadaqallahul Azim Saya baca satu saja ayat eh, pada pagi ni uh, uh, Kemudian insya Allah kita akan baca lagi ayat-ayat selepas daripada ni Untuk kita ambil pengajaran lah eh. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan apabila dihimpunkan manusia wa iza husyirun nas apabila manusia ni dihimpunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala apa yang terjadi mereka di atas dunia ni mereka ni menyembah macam-macam eh menyembah ini itu ini itu dan sebagainya kan menyembah tak ada menyembah apa-apa menyembah diri tapi sebenarnya tak ada manusia ni menyembah diri sendiri ha, kalau kita katakan makna menyembah itu ertinya kita ni meletakkan sesuatu di depan kemudian kita sembah itu bukan makna sembah eh itu adalah manifestasi daripada uh, sembahan tetapi sembah ataupun ibadah dalam erti kata sebenarnya sebagaimana yang kita selalu baca dalam harian kita ia kana abudu wa ia kana stain ibadah situ artinya ialah lebih kepada iaitu bila kita memperhambakan diri kehidupan kita iaitu dalam kehidupan kita ni kita ni mengikut apa sebenarnya apa yang kita turuti dalam hidup kita ni jadi apa yang kita turuti dalam hidup kita itulah sebenarnya yang dimaksudkan dengan penyembahan kerana apa kerana apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau Nabi SAW berkata kepada salah seorang daripada sahabat kan iaitu Hatim At-Tai Hatim At-Tai yang datang kepada Nabi SAW dan beliau pada masa itu Hatim ini dia memakai salib eh memakai salib memakai cross eh rantai cross di dadanya letak sini kan lalu apabila dia masuk dia nak masuk Islam nak berjumpa dengan Nabi ni sebelum daripada Islam beliau lah bila dia masuk nak berjumpa dengan Nabi, kemudian Nabi membacakan ayat Al-Quran. Ittakhazu ahbarahum wa rahbanahum min dunillah. Kan, jadi, ayat ini bermaksudnya, orang-orang Kristian ini, mereka ni mengambil padri-padri mereka ni sebagai Tuhan. Jadi, Hatim ni menafikan. Hatim berkata, Ya Muhammad, pada masa tu dia tak Islam lagi. Eh? Ya Muhammad, dia kata, e, Tak, dia kata, tak mana orang-orang Kristian ni mengambil padri-padri mereka sebagai Tuhan mana tak ada pun mereka tak ambil padri mereka ni sembah sembah Tuhan lah sembah Allah lah kata mereka kan tapi kemudian Nabi mengatakan mengexplainkan eh apa maksud mengambil padri sebagai Tuhan iaitu Nabi bertanya kepada Hatim ni bukankah bukankah padri-padri ni mengatakan sesuatu perkara dan kamu ikut dia walaupun perkara itu bertentangan dengan apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian padri-padri ini menghalalkan satu benda kamu ikut. Kemudian padri-padri ini mengharamkan satu benda kamu ikut. Bukankah itu yang terjadi? Betul kata Hatim. Ha, jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata itulah erti ibadah kamu kepada mereka. Itulah ertinya kamu telah mengambilnya sebagai Tuhan mengambil apa mengambil padri itu sebagai tuhan. Jadi dalam explanation ini menunjukkan apa bahawa atas dunia ni manusia ni tidak semestinya mereka ini kadang-kadang tu pergi menyembah di rumah ibadah yang tertentu untuk menyembah tuhan-tuhan yang tertentu. Tapi apabila mereka mengatakan sebenarnya mereka mengatakan kami ini uh, free thinker, kami ini ateis, kami tak percaya kepada tuhan dan sebagainya, sebenarnya mereka sedang menyembah satu perkara lain iaitu apa? menyembah keinginan diri sendiri itu ya Allah Taala sebut yang kita telah baca dalam ayat-ayat sebelum daripada ni iaitu apa itakh iaitu apa Allah Taala sebutkan dalam ayat yang sebelum kita afara'ay tamani takhaza ilaha hu hawahu wa allahu ala ilmin jadi itu dalam muka surat dua muka surat sebelum daripada ni tunau referlah eh insyaallah itu dalam muka surat 200 dalam muka surat 500 minta maaf 500 eh jadi di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala katakan pada hari kiamat ni pada hari kiamat wa iza husyirun nas apabila manusia itu dikumpulkan apa yang terjadi mereka ini akan bergaduh di antara satu sama lain bergaduh apa bergaduh di antara yang menyembah dan yang disembah yang disembah ni akan mengatakan kenapa kamu sembah kami yang menyembah pula kan bukan aku kesembah kamu tolonglah kamu tolonglah kami pada hari ini jadi akhirnya itulah Allah Taala kata lahum a'da mereka ini akan bergaduh kanu lahum a'da wa kanu bi ibadatihim kafirin dan kemudian yang disembah tu apa yang disembah itu akan menolak eh akan mengingkari kami ni bukan Tuhan lah kami lah bukan Tuhan lah dan macam-macam lagi lah perkara-perkara yang mereka katakan kepada orang yang menyembah mereka jadi Allah SWT gambarkan benda ni perkara ni suasana ni terang-terang kepada kita pada hari ini supaya manusia-manusia yang menyembah selain daripada Allah ni faham eh bahawa apa-apa yang mereka sembah tu akan melawan mereka balik di hari akhirat nanti. seterusnya Allah subhanahu wa taala berkata wa izatutulah alaihim ayatuna. sekarang kita beralih kepada uh, pertengkaran eh ap, uh, apa ni perdebatan eh ataupun apa-apa yang disanggah oleh orang-orang kafir terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam eh. Bila mereka menolak Nabi kita, apa yang mereka katakan? Apa yang? Jadi Allah Subhanahu taala ceritakan kat sini. Itu apabila dibacakan. Ha, jadi perkara ini kita ingatkan, diceritakan tentang apa yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi sebenarnya dia nak menunjukkan juga bahawa inilah yang akan berlaku kepada manusia sampai akhir zaman eh. Ketika adanya pendakwah Ketika ada orang beritahu Islam kepada manusia ni Maka akan adalah manusia yang akan menolaknya Apa dia tindakan mereka Apa dia perangai mereka Iaitu Allah Ta'ala sebut sini Waizatutla alaihim ayatuna Bila dibacakan kepada manusia ni Kepada mereka ni Ayat-ayat kami Bayinatin Yang menjelaskan Ayat Quran tu menjelaskan kepada mereka semua benda. Qala allazina kafaru lil haqqi apa yang orang-orang kafir ni akan berkata kepada kebenaran, kepada Quran lah, kepada apa yang dibaca, kepada mesej yang kita sampaikan tu, Lamma ja'ahum apabila sampai kepada mereka, apabila mereka dengar haza sihrum mubin. Ini adalah sihir yang nyata. Salah satu daripada tuduhan mereka ialah kepada Nabi Muhammad dan juga kepada lah orang-orang yang berlaku lah sekarang ni. Kenapa mereka kata sihir? salah satu daripada sebab di antara uh, sebab yang menyebabkan mereka ni berkata bahawa apa yang dibawa oleh Muhammad ini adalah sahih kerana ianya seolah-olahnya dapat memukau manusia kan? ramai manusia itu tertarik eh? tertarik kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi mereka ni apalah kamu ni kan bodohlah kamu ni ikut Muhammad dia tu dah sahih kamu kamu dah kena sahih dan macam-macam jadi sebab itulah di antara kan, di antara dia macam-macam lagi tuduhan terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam eh terhadap pendakwah hari ini juga ingat eh bahawa mereka akan mengatakan ni mereka ni tukang sihir mereka ni nujum mereka ni penyair mereka ni macam macam lah kata-kata yang nak menunjukkan bahawa kebodohan kerendahan bahawa ini adalah sebenarnya petualang-petualang eh pengarut-pengarut tukang karut dan sebagainya yang datang kepada manusia ni kan nak mengacau pemikiran manusia sedangkan apa yang dibawa tu adalah betul kan eh? nak menyelamatkan manusia tapi dituduh sebagai orang nak menyesatkan manusia <coughs> jadi Allah Ta'ala kata am yakulu naftarah ataupun lagi kata-kata mereka mereka mengatakan bahawa perkara nombor dua kan uh, ataupun tuduhan nombor dua ialah mereka mengatakan tak cukup dengan sihir bahkan kadang-kadang mereka mengatakan iftarah iftarah ni pelik lah mereka katakan Muhammad ni mengada-ngadakan Maknanya ni bukan dari Tuhan ni. Muhammad saja ni pandai-pandai mengada-ngadakan iftarah kata kan. Kul. Jadi Allah Subhanahu Taala beritahu kepada Nabi, kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam supaya bercakap, beritahu kan. Kita beritahulah kepada manusia pada hari ini kalau mereka mengatakan bahawa kita ni mengada-ngada bukan daripada Tuhan, kalaulah kan. Kalaulah kul. Ini iftaraituhu fala tamliku nali minallahi syai'a. Ah. Kalaulah aku mengada-ngadakan perkara ni, benda ni, bukan tuhan berkata tapi aku kata tuhan kata katakan kepada Muhammad kepada mereka ni wahai Muhammad ini fitraituhu fala tamliku jadi di sini ada ulama kata dia mahzuf ya eh? ada perkataan yang di, macam di di apa ni di uh, dipadamkan eh terpadam terpadam bukan apa di, macam dibuang bukan kerana dibuang tapi kerana difahami iaitu apa maksud di sini fala tamliku na li minallahi syai'a ah. kamu tak akan mampu untuk buat apa-apa Uh, apa ni menolong aku maknanya apa maksud dia sini maksud dia sini kan kalau kamu mengatakan aku ni mengada-ngadakan katakan wahai Muhammad kalau aku mengada-ngadakan nescaya akan datang seksaan daripada Allah Ta'ala kepada aku nescaya aku ni tak akan dapat bertahan di Mekah berapa tahun 13 tahun Nabi dapat bertahan kan mengatakan mengatakan ada apa-apa kena azab Nabi ada apa-apa kena apa Nabi ni be, uh, mulutnya heruk ke tak boleh bercakap ke dan sebagainya ada ke berlaku tak ada di Madinah pula berapa tahun lagi 10 tahun kan 23 tahun Nabi menceritakan tentang Al-Quran ada perkara-perkara yang tak boleh terhalang ke berlaku tak ada jadi Allah kata katakanlah katakanlah kalaulah Nabi ni mengatakan satu benda yang tak betul nescaya Allah Ta'ala akan hukum dia kan kan kalau mengatakan tuhan kata macam ni sedangkan tuhan tak kata kalau kata Allah kata macam ni kan Allah taala kata tak. jadi mesti Allah taala akan ni kan jadi kalau kita kata habis tu yang sekarang ni atas dunia ni kan manusia ni kata macam-macam kan kata tuhan kata kata tuhan kata ini Taurat ini Injil sedangkan dah dah dah, dah dipesongkan tapi macam ah dah nampak tak ai eh? Bila mereka berkata macam tu, bila mereka membuat ha, Quran, membuat hadis, membuat Quran, membuat Taurat, membuat Injil, tu dah macam-macam tu kan. Minta maaf, membuat Taurat, membuat Injil, yang macam-macam tu mereka mengatakan ini adalah tak lama akhirnya terbongkar. Terbongkar apa? Bahawa apa yang mereka buat ni sebenarnya tak betul. Jadi pembongkaran tu, itu dah jelas dah nak menunjukkan bahawa apa yang mereka katakan itu sebenarnya bukan daripada Allah dakwaan mereka tu adalah sebenarnya tak betul. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di sini bahawa apa? iaitu kan kalaulah Muhammad katakan Muhammad, kalau apa yang aku kata ni tak betul, nescaya Allah Taala akan ambil tindakan pada aku dan apabila Allah Taala ambil tindakan pada aku, maka la tamlikuna, kamu tak akan mampu untuk tolong aku. Nah, itu datangnya perkataan apa ni fala tamlikuna li minallahi syai'a wa a'lamu bima tufiduna fihi. Allah Taala tahu. Nah, sekarang ni Allah Ta'ala Nabi SAW berkata kepada mereka Ya Muhammad katakan kepada mereka ni Allah lebih tahu huwa a'lamu dia ni lebih tahu dia tu ya Allah lebih tahu bima tufidu nafihi dengan apa yang kamu ada-adakan ni dengan apa yang kamu tuduh aku dengan apa yang kamu apa ni ia ya, daripada perkataan nak ifadah eh? iaitu kamu katakan satu benda yang tak patut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni kemana kafa bihi syahidan baini wa bainakum Cukuplah Allah Ta'ala ni menjadi saksi Menjadi saksi Allah Ta'ala melihat eh, Apa yang sedang berlaku di antara aku dan kamu ni Wahual wafurul rahim Dia maha pengampun dan dia ni maha penyayang Seterusnya Allah Ta'ala berkata Kul katakan wahai Muhammad Ma kuntu bida'am rusul Ini hujah lagi eh Apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada Nabi Supaya berkata lagi kepada mereka ni Katakan wahai Muhammad Aku ni ni bukanlah bida'an Bida'an ni artinya lah Bida'an ni kita katakanlah dalam bahasa kita kadang-kadang kita guna perkataan bidah. Jadi bidah tu ertinya ialah apabila seseorang itu membuat satu perkara yang baru dalam agama yang tidak ada daripada Islam eh. Jadi bila dia buat satu sembahyang baru ke puasa baru ke satu benda lah yang berkaitan dengan agama kita secara khusus kemudian dia benda tu. Sedangkan benda tu tak ada dalam syarak eh. Tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis. Jadi apabila orang macam kita akan panggil dia tu dia telah membuat bidah eh. Membuat bidah. Okey. Jadi bedaan ini ialah satu perkataan yang menunjukkan apabila seseorang itu mereka mereka cipta satu benda yang baru yang tak ada sebelum daripada ni. Jadi Nabi Muhammad ni kan, dia ni adalah seorang rasul. Eh, nabi Muhammad datang memberitahu kepada mereka satu benda yang bukannya dia ni bawa satu benda baru bukannya sebelum daripada Muhammad ni tak ada nabi-nabi banyak ada nabi-nabi banyak ada rasul-rasul bukannya orang Arab tu tak tahu. Ah ha, Nabi Ibrahim mereka tahu kan depan mereka Kaabah tu depan mereka. Mereka yang katakan ini Nabi Ibrahim kemudian ada Hijir Ismail. Mereka tahu Ismail ni adalah nabi. Jadi sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Muhammad ni berhujah kepada mereka dengan mengatakan bahawa sebenarnya aku ni bukan bin amin al-Rusul... bukan yang rasul. Kenapa kan kau ke pelik sangat kamu ni kan? Seolah-olah macam tak pernah wujud rasul sebelum daripada ni. Ah ha, jadi Allah Taala kata kul cool. kata Muhammad ma kuntu bi bainar rusul wa ma adri ma yuf'ala bi wala bikum dan dan aku pula ha, ini adalah adab Allah adab Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala iaitu dia berkata apa ma ma adri wa ma adri ma yufalu bi wala bikum aku tak tahu apa yang akan berlaku eh. pada esok hari pada tahun depan pada minggu depan pada bulan depan aku tak tahu aku pun tak tahu macam kau tak tahu juga kan ma yufalu bi wala bikum maknanya aku akan diusir ke aku akan berhijrah ke aku akan tinggalkan kamu ke kamu ni akan dihancurkan oleh Allah Taala ke aku tak tahu Ah ha, ini jadi maknanya kan aku hanya tahu apa iaitu apa yang aku tahu in attabi'u illa ma yuha ilayya Aku ni hanya ikut ha, aku hanya turut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada aku. Allah Taala beritahu kepada aku supaya beritahu kepada kamu al-Quran ni. Jadi aku beritahulah kepada kamu. Apa yang susah sangatnya kan? Aku tak akan cakap, aku tak akan dapat beritahu apa yang berlaku masa depan ke. Kalau Allah Taala tak beritahu kepada aku, aku beritahu kepada kamu tentang akhirat, tentang apa yang berlaku selepas mati dan sebagainya. Kerana Allah Taala beritahu kepada aku itu dia yang akan berlaku. Kalau Allah Ta'ala tak beritahu kepada aku, macam mana aku nak tahu? Aku tak akan kata bahawa aku tahu. Ha, itu maknanya Nabi Nabi SAW beritahu kepada mereka. Wama ana illa nazir mubin. Tugas aku satu saja. Tugas aku ialah nazir. Nazir. Nazir tu maknanya memberi peringatan kepada kamu. Kepada apa yang akan berlaku. Masa depan. Eh? Kan? Dan aku ni, nazir aku ni nazir yang jelas. Eh? Kan? Ha, yang, yang, yang bukannya... Uh, tak apa tak apa clear kan apa benda apa benda kerja kan tak ada kan dah tugas aku ni jelaskan. Kemudian Kul ara'aitum in kana in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani isra'il ala mislihi fa amana wastakbartum innallaha la yahdil qaumaz zalimin. Katakan wahai Muhammad. Ni katakan lagi maknanya banyaknya kata-kata ni kan. Maknanya nak suruh nabi ni berkata kepada mereka, berhujah kepada mereka ni kan. Sebab mereka ni degil sangat eh tak nak beriman eh dan macam-macam pula tuduhan macam-macam pula kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi Allah Taala berkata apa kul araitum in kana min indillah kalaulah kalaulah dia ni apa yang aku sebutkan ni apa yang aku ceritakan kepada kamu ni dia ni datang daripada Allah katakan katakan eh ha, kata memang betul pun katakan tapi ini sebab nak berhujah dengan orang kafir ni kan orang yang tak nak beriman ni kan katakan kalaulah dia datang daripada Allah kemudian kamu kalau kamu kufur wa kafartum bihi dan kemudian tu apa pula tu wa syahida syahidun min bani israel daripada bani israel bani israel pada masa tu ertinya ialah orang kristian ataupun orang yahudi lah ha, sebab mereka ni telah menerima kitab-kitab sebelum daripada ni tiba-tiba ada daripada kalangan bani israel ini syahida syahidun syahida syahidun ni makna bersaksi oleh saksi daripada bani israel Ha, jadi ulama-ulama kata siapakah yang bersaksi daripada Bani Israel ini? Mana adakah di kalangan Bani Israel ini, orang Yahudi ataupun orang Kristian ini yang Islam dan mengatakan bahawa memang betul, betul. Apa yang Muhammad cakap itu betul. Sebab ada di dalam kitab kami. Ha, kalaulah mereka itu berkata. Jadi ulama-ulama berbeza pendapatlah di sini kan siapakah yang dikatakan orang yang menjadi saksi itu. Setengah ulama kata, setengah ulama tafsir mengatakan, eh, ini ulama-ulama tafsir daripada golongan tabi'in dan juga daripada golongan tabi'in tabi'in mengatakan bahawa wa syahidah syahidun tu seorang satu itu ilah, dia ni adalah Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ni ialah salah seorang daripada sahabat Nabi daripada orang-orang Yahudi di Madinah dan kemudian dia telah masuk Islam. Kerana apa dia kata? Kerana perkara ni, kedatangan Muhammad ni, ni, telah ada di dalam kitab Taurat kita kan. Kenapa kita tak nak terima? Tapi orang-orang Yahudi yang lain ni, ramai Yahudi tidak mahu menerima. Tidak mahu menerima pendapat Abdullah bin Salam. Sedangkan Abdullah bin Salam ni ialah salah seorang daripada orang hebat eh. Daripada Bani Israel, daripada orang Yahudi pada masa tu di Madinah. Ha, jadi, wa syahidah syahidun sini bersaksi orang saksi, seorang saksi daripada Bani Israel ni ialah dikatakan ialah Abdullah bin Salam. Bagi pendapat yang mengatakan macam ni Bahawa mereka mengatakan Bahawa ayat ini adalah madani eh, Walaupun surah ini adalah surah maki Kita katakan sebelum daripada ni kan Tetapi ada ayat-ayat madani Di dalam surah-surah maki ini uh, Itu adalah satu pendapat Pendapat yang kedua Pendapat yang kedua uh, Ulama' mengatakan bahawa Ulama' tafsir mengatakan Bahawa yang dimaksudkan dengan sini ialah orang-orang Bani Israel secara umum. Secara umum maksudnya ialah orang Yahudi ataupun Kristian secara umum yang mana telah dikenali oleh orang-orang Mekah pada masa itu. Sebab mereka ni pergi berniaga kan, pergi ke Syam, mereka ni pergi ke Yaman, mereka melalui Madinah dan mereka kenal orang-orang eh, Yahudi yang berada di Madinah dan mereka kenal orang-orang Kristian yang berada di Yaman. Dan gitu juga mereka ni tahu orang-orang di Habasyah kan, eh? Habasyah kan. Eh? Habasyah tu kan seperti yang kita tahu lah kan eh sahabat-sahabat najashi dan juga tu di Ethiopia ataupun di Sudan pada masa itu ialah tempat Kristian eh. jadi mereka tahu dan orang-orang Kristian -orang ini orang Yahudi ini telah menyampaikan kepada mereka bahawa akan datang seorang Nabi kan akhir zaman ha, tapi orang-orang Yahudi tak nak terima sebab apa mereka kata mereka nak juga orang Nabi yang terakhir daripada kalangan mereka ha, jadi sebab itulah mereka tolak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ertinya sini orang-orang Arab ni dah dengar, orang Arab ni dah tahu bahawa apa bahawa tu itu yang dikatakan wasyahida syahidun min bani israel Allah Taala sebut sini kemudian ala mislihi fa amana wastakbar fa amana wastakbartum jadi mereka telah beriman daripada bani israel itu ada yang dah beriman dah kemudian tiba-tiba wastakbartum kamu pula yang engkar kamu pula yang sombong eh innallaha la yahdil qaumaz zalimin kalau lah macam ni Allah Taala tak akan beri tak beri apa ni tak beri petunjuk kepada orang-orang yang zalim Ayat ini secara umumnya boleh kita katakan macam inilah kan bahawa kan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tak memberi petunjuk kepada orang zalim. Kezaliman ini dia akan menghalang petunjuk. Oleh kerana itulah maka janganlah kita ni bertindak zalim, berlaku zalim bukan kepada orang saja, kadang-kadang berlaku kepada diri sendiri saja kan. So kita kena lawan kepada orang zalim ini adil. Oleh kerana itulah kalau kita adil, insya-Allah Allah Taala akan bermudah, mudah mudah memberi petunjuk pada kita. Jadi tolak kezaliman daripada diri kita, perasaan dalam diri kita, insya-Allah moga-moga kita akan mendapat apa yang kita minta iaitu ihdinas siratal mustaqim seterusnya waqala allazina kafaru lillazina amanu law kana khairan ma sabaquna ma sabaquna ilaih wa izlam yahtadu bi fasayakuluna haza ifkun qadim berkata orang kafir ni sekarang ni kan alasan mereka lagi banyak alasan mereka ni kata tak habis, habis alasan tak nak beriman ni apa alasannya Allah tak sebut kat sini Allah tak sebut ceritakan kat sini Di sini Kerana apa kan? Kerana ia akan berlaku Sampailah nanti ke akhir zaman Perkara-perkara begini kan Apa mereka kata lagi? Mereka kata macam inilah Mereka katakan Di kalangan orang Mekah ni Ada orang kaya Ada orang miskin Jadi tiba-tiba Ramai di kalangan Orang-orang miskin Inilah yang Orang miskin Orang hamba dan sebagainya Yang beriman Ada juga orang-orang yang hebat Tapi tak ramai eh Seperti Osman bin Affan dan sebagainya Ha, tapi yang ramai ni seperti Bilal, seperti dan, dan macam lah golongan-golongan yang rendah lah kan, dalam masyarakat tu. Tiba-tiba mereka ni beriman kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tiba-tiba pula orang kafir ni yang yang hebat-hebat lah katakan mereka. Ada juga kalangan mereka ni yang miskin kan tapi yang kaya-kaya, yang besar-besar ni kan. Yang berpakat besar dan sebagainya mereka ni tak beriman. Lalu mereka kata apa? Kalaulah apa yang Muhammad bawa ni betul. Masa bakuna. Nescaya orang-orang yang miskin ni takkanlah mendahului kami takkan mereka ni ikut maknanya oleh kerana mereka ni ikut itu nak menunjukkan bahawa apa yang kau bawa tu tak betul itu tengok nampak tak alasan mereka itu cara pemikiran mereka cara pemikiran mereka maknanya orang miskin ni bodoh orang miskin ni tak faham orang miskin ni tak nampak yang nampak je kami sebab kami orang besar jadi mereka telah kan eh menghubungkan di antara bahawa bila kaya bila pangkat besar bila kedudukan tu tinggi itulah orang tu cerdik eh Maka orang ni saja yang boleh faham. Tapi kalau orang bawahan ni tak dia tak boleh faham, tak boleh faham. Jadi Allah Subhanahu taala nak beri hidayah ni kan kepada siapa sahaja kan. Sebab itulah kadang-kadang itu nama dia kesombongan eh. Kadang-kadang kesombongan tu menghalang kita daripada untuk kita mengikut kebenaran. Ha, jadi ini adalah satu benda yang bahaya lah eh. Jadi insya-Allah kan walaupun kita kaya, walaupun kita berpangkat besar, walaupun kita ni apa-apa sajalah kan eh kita kedudukan yang tinggi dalam masyarakat, janganlah itu menjadi penghalang kepada kita untuk kita menurut kebenaran eh. Eh. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala kata kat sini wa min qablihi kitab Musa imaman wa rahma. Allah Taala berhujah lagi kan. Eh? Mengajar Nabi Muhammad SAW supaya berhujah kepada orang-orang kafir ni. Sebelum daripada Muhammad ni, sebelum daripada aku lah Muhammad kata kan. Eh? Wa min qablihi ada lagi bukan kitab Quran ni bukan bukan ia satu-satu saja -satu yang tiba-tiba muncul eh. Yang sebelum ni tak muncul. Sebelum daripada ni dah banyak dah kan. Yaitu kitab Musa, kitab Musa kitab Musa ke okay, maknanya Taurat lah kan yang sebelum ni Allah oh, Taala dah turunkan kamu pun percaya kamu pun tahu imam wa rahmah yang telah menjadi imam menjadi maknanya pemandu eh, kepada manusia tu menjadi hudan menjadi rahmah rahmah kepada manusia kemudian haza kitab kitab musaddiqan lisanan arabian dan kemudian kitab ini pula yang turunkan kepada aku ni ialah dalam bahasa Arab pula tu kalau kita tahu tu dalam bahasa Hebrew kan, dalam bahasa Hebrew, kamu pun tak faham. Sekarang ni, Quran. Allah Ta'ala turunkan kepada kamu pula orang-orang Arab ni, ialah dalam bahasa Arab, lisanan Arabian kan. Liun ziru al-lazina Untuk memberi peringatan kepada orang zalim. Sebutkan tadi, Allah Ta'ala sebutkan zalim tadi. Maknanya kan, kalau kita zalim, Quran akan memberi peringatan lah kepada kita ni Salam wa lil muhsinin dan dia menjadi bushra. Jadi nampak ah kan kita sebutkan kita tengok selalu kan bahawa dalam Quran ni kan dia biasanya akan sebut dua lah iaitu memberi peringatan dan juga memberi khabar gembira, memberi inzar dan juga memberi basyir, basyiran wa nazira. Makna dia bukan sebut mana tak boleh tak boleh tak boleh tak. Kalau kamu buat macam ni boleh, kamu buat macam ni boleh, boleh dan kamu dapat syurga, kamu dapat syurga. Jadi itulah kelebihan eh kita tengok kan, apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita bukan yang neraka saja tapi ada syurga kita bukan ada saja makna kita ni ada dosa saja kan tapi kita ada pahala jadi ertinya kan kalau buat macam ni dapat pahala tak seperti undang-undang dunia lah kan undang-undang eh? dunia tak ada kalau yang ni kena penjara ni kena hukuman ni kena hukuman denda dan sebagainya tapi kalau kita buat baik kita tak dapat apa kan tapi dalam dalam Islam ni kalau kita dapat kita buat baik kita akan dapat pahala dapat syurga bukan hanya tak dapat dosa tak dia tak ada lah maknanya haram, makruh, kemudian harus tak ada dia ada lagi sunat dan juga ada wajib ada fardu dan sebagainya kan maknanya Allah Ta'ala beri pahala lempah kuni Allah Ta'ala kepada kita semua kan jadi Allah Ta'ala sebut sebab itu tu innal lazina qalu rabbunallah summa fala falakhaufun alaihim walahum yahzanun Allah Ta'ala sebutkan balasan orang-orang eh. apa iaitu orang-orang yang beriman orang-orang eh, yang berkatakan qalu rabbunallah bukan hanya berkata dengan mulutlah of course lah kan tapi dengan hatinya dengan yakinnya rabbunallah tuhan kami adalah allah tapi syarat yang kedua mesti lah sumastaqamu istaqamu maknanya istiqamah istiqamah artinya ialah kita turut eh kita buat maknanya ke taat eh bukan hanya sekadar maknanya berkata tuhan kami allah tapi lepas tu tak taat lepas tu tak buat apa-apa lepas tu tak uh, Tak amal makruf uh, tak uh, maksiat dan sebagainya kan jadi tak boleh maknanya kita mesti iman dan juga amal soleh semua kan. Jadi apa apa yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila kita ada dua tu iman dan juga amal soleh ni bila kita ada rabbunallah sumastaqamu ni iaitu apa Allah Taala beri fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Kita dah sebut perkara ni kan sebelum daripada ni iaitu Allah Taala beri kepada kita dua perkara eh iaitu ini di atas dunia ni iaitu di atas dunia iaitu apa tidak ada takut dan juga tidak ada sedih takut ni ertinya lah apa yang akan, yang akan berlaku pada di hadapan di, in the future kan di depan kita kan dia akan berlaku di, di, di masa depan uh, sedih apa yahzanun tu maknanya apa yang telah berlaku uh, sebelum daripada ni jadi maknanya manusia tu tersepit di antara kita sebut di antara dua benda kan iaitu di antara sedih dan juga takut kalau manusia ni tak ada sedih tak ada takut masya Allah kan hidup dia aman damai senang hati kan ceria selalu eh insya Allah Kemudian yang terakhir, ayat yang terakhir pada muka surat ini hari ini muka surat 503 ni ialah apa? Ulaika ashabul jannah khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Allah Taala kata mereka itulah penghuni-penghuni syurga dan penghuni-penghuni syurga dan mereka itu bukan saja duduk dalam syurga, tinggal dalam syurga tapi mereka tu kekal dalam tu khalidina fiha. Kenapa? Kerana apa? Di atas balasan apa yang telah mereka lakukan di atas dunia ini sekadar itu saja untuk hari ini alhamdulillah dalam masa 30 minit alhamdulillah kita dapat bersama-sama pada pagi ini untuk melihat apa yang Allah Taala sebutkan dalam muka surat 503 pada pagi ini insyaallah jumpa lagi esok muka surat 4504 insyaallah aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim ali walakum subhanakallahu wa bihamdik Ashhadu alla ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus ila allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh